Ini adalah waran geledah daripada mahkamah, Mahkamah Rendah Syariah, yang memberi kuasa kepada saya selaku pegawai berkuasa untuk menggeledah di premis ini. Dan di sini menggeledah di tiada bahagian di dalam rumah ataupun dalam premis dan menangkap mana-mana orang yang didapati melakukan kesalahan. Di sini saya nyatakan kesalahan di sini, kesalahan di bawah 97 kurangan 1 dan 2 yang mana mengadakan upacara yang boleh dilakukan di masjid tanpa kebenaran. Dengar, faham kan? Perkara yang boleh dilakukan di masjid tetapi dilakukan di tempat ini tanpa kebenaran daripada majlis agama. Kita tak ada masalah. Satu kumpulan ajaran sesat dikenali sebagai Jemaat Ahmadiyah Muslim Malaysia diserbu pasukan penguatkuasa Jabatan Agama Islam Selangor di sebuah hotel bajet di Batu Cave, Selangor. Serbuan kira-kira jam 2.10 petang itu membabitkan 30 penguatkuasa JAIS diketuai Penolong Pengarah Syahrul Ma'ruf selepas melakukan intipan sejak 3 minggu lalu. Ketika serbuan, ketua ajaran bersama 30 pengikut sedang berada di premis berkenaan dan mendakwa pihaknya mempunyai memorandum untuk diserah kepada kerajaan bagi mengiktiraf ajaran berkenaan. Keadaan panas ketika apabila pegawai penguatkuasa yang tiba di tingkat bawah premis berkenaan dikawal beberapa individu. Serbuan dijalankan mengikut Seksyen 97-1-2 Enakmen Pentadbiran Perundangan Islam 2003 kerana mengadakan upacara yang boleh dilakukan di masjid tanpa kebenaran Majlis Agama Islam Selangor. Warta Kerajaan Negeri pada tahun 1998 mengeluarkan fatwa mengenai ajaran Ahmadiyah atau Qadiani sebagai menyalahi ajaran Islam yang sebenar. Islam. Faham betul lah.